pusing. Dia bunyi memang macam kedah sikit lah. Ha, pusing. Dia tak pusing ni, duk hangguk ke apa? Tak ada, tak ada hangguk apa.
Kepada Zahir kerana dia sudah pening. Tapi guys, thank you so much sebab tengok video ni. And kalau korang ada apa-apa lagi suggestion game ke apa yang kita orang patut main dekat Depak Era, boleh bagi tahu dekat komen bawah ni. And jangan lupa like and subscribe, okay, dekat YouTube Era. Sebab apa ada peluang untuk korang menang smartphone. Muntah weh. Nak muntah. Fire. Jangan bagi yang susah game. Takat game bahasa Korea simple lah.